Morning, warga-warga net sekalian. Okay, aku bangkit-bangkit pagi je aku dah ada dua dilema besar. Okay, cerita dah lagu ni. Kena ada background story sikit lah as to why I'm having this petty dilemmas hari ni. Okay, aku join fun run. Okay, aku lupa sebenarnya aku join fun run ni sebab ni bulan 9. Aku register masuk fun run ni dari bulan 5. Okay, ni dah bulan 9. Dah 4 bulan. Okay, apa aku lupa aku join fun run ni? Ya Allah, aku tak tahu. Eh, takpelah. Anyway, hari tu aku dah plan dah sebelum menjelangnya fun run ni. Aku macam nak pergi practice dulu kan. Nak start jogging balik. Nak eat healthy. Tapi biasalah fitrah manusia ni mudah tersasar. So, aku tak buat. Okay, akhirnya. Dilema pertama. Pasal nak makan je sebenarnya. Nak decide nak makan pun payah. Sebabkan hari ni nak lari. Dan aku dah lama tak lari. Patutkah aku macam makan benda-benda healthy? Okay, supaya macam ringan sikit badan. For the day at least. Tapi masalahnya kalau aku eat healthy sekarang tengah hari, bukan nak kata eat healthy ni tak membantu ataupun tak cukup, you know, khasiat-khasiat tu aku untuk membantu aku lari. Tapi masalahnya nak lari tu depan lepas kan kami 8:45 malam. Okay, so aku rasa macam healthy food 8 malam aku nak lari. Aku dah pening kepala fikir. Kau patut aku makan je macam-macam. Because I need the carbs. Tambahan pula, I'm losing my blood today, okay? If you know what I mean. So, dilema ni. Ya Allah, aku dah tak susah aku nak fikir. Aku dah putusan. Dilema kedua. Aku dah buat laundry. Rumah sewa aku ni tak ada washing machine. So, kena pergi buat laundry. Masalahnya, pakai laundry aku dah penuh. Tapi malam ni aku nak pergi lari. So, baju larian itu macam mana? Pasal washing machine dekat laundry bawah ni 28 kilo. Okay. Takkanlah aku nak laundry sekeping baju. Sehelai baju je. Kan? Kalau aku tak laundry, takkan aku nak biar je baju basah-basah, berlemuh apa semua tu. Nak tunggu sampai aku punya laundry bag penuh sampai 28 kilo baru aku nak pergi laundry. Faham tak? Tapi kalau aku tak laundry sekarang, tudung aku pun semua nak pergi lari malam ni. Tak ada. Oh. My life is so complicated. Why? Okay. Dan satu, kita settlekan masalah makanan dulu. Macam biasa aku nak order, dah makan. Senang. Perut aku dah lapar tahan. Mari kita tengok apa yang ada. Hari ni ada lamb leg, big salmon. Ada healthy food juga. Pumpkin lasagna, raw chicken breast with barley, risotto mushroom, ratatouille. Alah, tak ada yang ada tilah ke? Okey lah hari ni okey, makan sihat. Okey, makan sihat. Supaya ringan sikit badan hang tu nak lari. Okey, I think I want to try this one lah. Roast chicken. Healthy sangat. Let's go. For drinks. Nak try ni lah. Water, melon and flaxseed. Watermelon, pineapple, red apple, flaxseed and mint. Hydrating. Improving energy and heart health at the same time. Perlu untuk lari. Let's go. Okay, order confirm. Dilema pertama, settle. Dilema kedua, pasal baju. Tunggu je lah. Esok je lah. Apa masalahnya? Oh, masalahnya aku tak nak tudung. Aku pergi cari tudung dulu. Harap-harap ada. Kalau tak ada, aku pakai je lah tolong ni pergi lari. Kan? Boleh bayang? Ikat tolong atas kepala lari. Yeah, wish me luck for tonight. I'm gonna need it. Lari malam ni, okay? Pukul 8 lebih. Aku abang siap-siap dah kat member aku semua. Kita jumpa esok pagi lah. Kalau pukul 8 lebih baru nak lari. 12-1 minit baru aku sampai agaknya. Aku lari 5 km by the way. Yay. Kenapa aku masuk fun run? Oh, pasal dia Marvel fun run. Okay, macam Marvel. Dapat t-shirt Marvel, dapat plush toy, dapat medal Marvel. Tu yang macam bakul-bakul badi dada. Tak kata nak buat apa. Melangut je lah. Netflix. Aku dah ada Netflix. Netflix, aku editor dengan Netflix, okay? Aku macam tak lebih mana sejak aku ada Netflix ni. Kenapa apa bagi aku subscribe Netflix? Kenapa? Apa tahu kan aku nasib tengok cerita. Aku tak boleh kau tak tengok cerita. Now aku dah ada unlimited supply of cerita. Aku nak Netflix sepanjang masa. So let's. Dah makan Netflix. Lari. Okay. Makan sihat sangat kan? Ni ayam Bali. Macam dia punya nasi tu dia ganti dengan Bali. Interesting. Ada sos. Cream sauce.
Oh, that's so good. Ini menu healthy aku ambil tu. Nampak macam sangat menyelera kan. Aku rasa secubit tadi pun aku rasa sedap. Cuma aku curious ni apa benda. Dia sos. Obviously sos. Tapi tak tahu sos apa. Tapi sedap lah. Wow. Yang ayat tadi tu. Watermelon flaxseed. Cepat gila betul dia. Berat. I'm not really sure lah if I should be drinking this. Sebab aku tengah sakit perut sekarang. Aku tak tahu aku sakit perut gastrik ke, aku sakit perut angin. Dan aku tak tahulah sakit perut gastrik dengan angin tu sebenarnya sakit yang sama ke tak. Dia rasa sama. Cuma sakit dia sama. Sakit dia rasa macam ada apa, punya perut kat dalam tu macam kena pulas. Macam kena cakap. Lepas tu lepas. Bila lepas tu, sakit dia tak sesakit sangat. Tapi yang rasa pedih lah perut. Tapi dia macam jadi predictly tau. Macam after few minutes, rasa macam kena cakap. Macam tu. Masa tu aku rasa macam sakit. Lepas tu dah lepas. Tapi masa bila lepas tu tak ada lah macam tak sakit. Rasa macam pedih-pedih lah. Tapi tak rasa sakit bila rasa macam cakap-cakap tu. Tu sakit gastrik. Sakit gastrik memang aku memang kena terus pakai ubat lah. Memang tak ada penyelesaian. Aku tiba makan macam mana. Dah tak boleh memperbaiki dah gastrik tu, okay. Dia dah cedera. Papa aku dah tercedera. So aku the only solution aku memang kena pakai ubat. Tapi kalau aku sakit pokok angin, sakit dia sama macam sakit gastrik juga. Lepas tu solution dia senang sikit. Solution dia ialah hang kena pi kentut. Kentut sepuh hati, insyaAllah beberapa minit je sakit perut tu hilang. Ha, tu kalau sakit angin lah. Tapi kalau hang dah kentut sampai nak luruh buku hang pun tak hilang-hilang juga sakit perut tu, gastrik lah untuk aku lah. And aku dah pi kentut dalam bilik ayam. Aku dah pi kentut pom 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 sampai nak retak terbin, retak jubin lah lantai ni pun tak hilang juga sakit perut tu. So aku rasa aku dah kena gastrik. Dan kenapa aku macam masih bertenang walaupun di perut ini hanya Tuhan yang tahu. Sakitnya pasal aku orang dewasa kot. Aku rasa macam lagi hang macam ha, duk ikut sakit tu lagi sakit pokok hang. So baik hang macam tak layan buat-buat macam hang power walaupun hang tengah kesakitan. Ataupun hang shutdown terus badan hang tapi tidur. Tu dia solution. Tak habis lagi cerita. Nak jadikan cerita, hari ni first day aku payout. Bila aku makin meningkat dewasa ni, payout aku dengan aku punya senggugut tu tak seiring tau. Dulu masa aku awal-awal dapat dulu. Time tu payout, time tu lalu tu juga terus aku senggugut memang tergolek habis pun semua, memang sakit. Tapi bila aku dah berusia ni, dia dah tak seiring. Aku petang kalau aku payout pagi, petang tu baru aku sakit perut ke malam, tak apa esok. So aku tengah sekayang ni, kalau aku tengah sakit perut, gastrik. Tambah pula dengan senggugut. Oh my god, apa tahu tak? Oh. Tak boleh lari lah macam ni. Alasan guys nak malas lari. Anyway, aku makan cepat sebab aku nak kena makan ubat. Nak makan tak Bali buat jadi nasi? Unik je. Okay, I'm gonna get ready now. So, I'm joining the Marvel fun run dekat Putrajaya. And you can choose our t-shirt, which character that we want to represent. And I chose Black Panther loyalty. Ada 4 characters kot kalau tak silap. Black Panther, Captain America, Captain Marvel and also Thor. I would have picked Iron Man obviously kalau Iron Man ada, tapi tak ada Iron Man. Lepas tu nak pilih Thor tapi baju dia tak lawa. Baju dia kelabu. So yeah. I chose this one instead. And we were also given the beep, my initial. Oh, 5 kilometer. Lepas tu dapat bag ni. And also a plush toy. Wakanda forever. Yeah, I'm gonna get ready. See you in a bit. Okay, so I'm ready. Yeah, t-shirt ni macam agak singkat sikit. So I have this mini skirt from Kavali. Okay, beautifully covered. So kira macam sarung je benda ni. Boleh, you know, cover. Apa yang perlu dia cover? Yeah, oh, many got. Okay now, now I'm good to go. Go with Jimmy. Black Panther 1, Black Panther 2. Black Panther 3. Come on. Waduh, ramai orang. Okay.
dah pergi lari. Mana jangan lari daripada ni. Lari. Ini kalau ni hilang terus. Ya. Jangan pergi mana. Sana sekali nuta. Let's go. Together. Ah, kita mereka dengan mama datang ambil angry. Dorang lama bawa lima. Apa perasaan? Bro. Kita jangan tinggalkan kita. Jangan balik dapur kita. Oh, kita. Esok pagi baru kita sampai. Go, thank you. Eventually. Thank you. Ramai-ramai rasa macam tak sepenat kalau lari sepenat. Walaupun ni banyak jalan, tapi aku sungguh. So this is me trying to be an adult. Tahan penat and tahan sakit at the same time. Hello baby.